Tak pasal Disney punya filem ni, dia punya animation kau tak payah nak. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So hari ni Zaf nak buat sedikit review tentang sebuah filem terbaru daripada Disney, iaitu Raya and the Last Dragon. Right, filem ni telah keluar di pawagam akhirnya 5 hari bulan Mac. Cinema di Malaysia telah dibuka dan Raya and the Last Dragon ni adalah merupakan salah satu filem yang keluar paling awal tahun 2021 ni kan. Dan filem ini diarahkan oleh Don Hall dan juga Carlos Lopez Estrada dan mempunyai ramai pelakon Asian American, contohnya macam Kelly Mary Tran yang sebagai Raya, Awkwafina sebagai Sisu the Dragon, Gemma Chan, Daniel Day Kim, Benedict Wong dan ramai lagi. Alright, kalau korang berminat untuk membeli baju Baywalk vs. Beruk ataupun Battery Kong ni, masih ada lagi ada stock, sangat limited stock ni. Korang boleh dapatkan di Shopee Pure Pixels dengan tekan link dekat description di bawah. Dan kalau korang berminat untuk pre-order baju Quicksilver yang dihasilkan oleh Roche Faizal ni, korang boleh tekan link dekat description juga. So basically, filem Raya and the Last Dragon ni mengisahkan tentang Raya, seorang princess daripada region Heart, cuba mengumpul semua serpihan daripada sebuah bola kaca yang telah dibentuk oleh 5 ekor dragon yang mampu menghapuskan evil spirits yang dinamakan sebagai Drun, di mana Drun ini kalau dia sentuh pada manusia, manusia bakal bertukar menjadi batu. So basically dalam dunia Kumandra ni, kebanyakan orang telah menjadi batu dan Raya ni adalah survivor. So dia terpaksa cari serpihan kaca ni untuk digabungkan untuk melenyapkan sumpahan ni. Okay, so yeah, that was basically it. Okay, apa yang bagusnya tentang filem Raya and the Last Dragon ni? Ini merupakan filem pertama yang dihasilkan oleh Disney yang mempunyai Southeast Asian representation yang sangat banyak. Like literally every minute kau menonton filem ni, mesti akan ada reference kepada culture, food, architecture di dalam Southeast Asia. Okay, walaupun Kumandra ini merupakan a fiction land yang tidak wujud di Southeast Asia, tapi setiap region dia, contoh macam Heart, Spine dan banyak lagi tu, dia merupakan satu representation daripada setiap negara di dalam Southeast Asia ni tau. Kau boleh nampak pelbagai culture, pelbagai makanan, sculpture, architecture, even self-defense. Even dalam filem ni ada represent tentang pencak silat. And I was like, oi, oh, nice gila kan. Contohnya dia ada representation Raya punya haiwan peliharaan, iaitu tuk-tuk. Nama tuk-tuk itu sendiri datang daripada Thailand, iaitu sebuah kenderaan yang macam beca tu kan. Tapi dalam filem ini, dia adalah haiwan yang Raya naik untuk travel. So like literally nice gila lah. Nama tuk-tuk, badan besar, lepas tu comel lagi kan. Kemudian ada representation tentang kanji, nama makanan bubur yang diorang makan. Like literally kanji, bubur. Kemudian ada juga macam buah-buahan macam longan, durian, kau boleh nampak kat dalam filem ni. Even yang paling special dalam ni, dia punya ramuan makanan adalah dried shrimp paste. Dan kalau kau translate ke dalam bahasa Malaysia adalah belacan. Dalam filem ni ada belacan guys. Especially diorang punya culture lah. Sebab ada beberapa moment yang korang akan rasa macam, kenapa aku macam pernah lalui situasi macam ni? Ah, macam tu. Tapi yang paling penting dalam filem ni adalah dia punya message yang cuba disampaikan. Dia, filem ini memfokuskan the core message adalah trust, kepercayaan. So benda tu memang memang highlight gila babi lah daripada mula sampai habis filem ni. Sebab Raya ni dia ada satu fobia ataupun satu trust issue tau, untuk mempercayai sesiapa pun sekalipun. Sebab daripada kecil lagi memang dia dah kena backstab. So benda itu yang build up sepanjang filem hinggalah ada payoff pada penghujung filem yang membuatkan kau rasa berpuas hati dengan apa yang terjadi di dalam filem ni. Selain daripada percaya terhadap diri masing-masing, filem ini juga fokuskan tentang teamwork dan ada satu message subliminal yang aku rasa macam it's kind of cool diorang dapat selitkan benda ni. Contoh group work di dalam universiti semua tu kan, mesti akan ada seorang yang tak buat kerja tapi dia yang pergi ke hadapan untuk present benda tu kan. So benda-benda macam tu ada banyak representation tentang culture yang berlaku di dalam Southeast Asia, bukan specifically kepada Malaysia tapi kebanyakan Southeast Asia punya negara, even Thailand, Indonesia, Vietnam. So benda-benda tu memang ada dalam filem ni tau. Apabila kita cakap pasal Disney punya filem ni, dia punya animation kau tak payah nak compare dengan yang lain lah. It is one of the top animation studios kan. Memang cantik gila babi, memang nice gila. Dia punya 3D animation memang tak ada flaw lah. Aku tak nampak apa yang silapnya tentang animation ni kan. Selain daripada tu, yang paling terakhir aku nak sentuh adalah characterization. Setiap watak sampingan selain Raya memang it was good. Even Tuk-Tuk sangat menyerlah dengan kecomelan dia walaupun berbadan besar semua. Even Bone dan juga Little Noi, watak sampingan kanak-kanak, memang sangat menyerlah dalam filem ni. Dia orang punya cheekiness, dia orang punya helah diorang. So benda tu memang membuatkan filem ini lebih complete lah. Apa yang aku boleh katakan, filem ini was perfect. Aku tak cakap almost perfect, it was perfect movie. Like aku selepas menonton filem ni, aku tak dapat jumpa apa benda yang aku tak suka tentang filem ni, regardless of the representation of Southeast Asia. Memang kalau kau tolak ke tepi Southeast Asia punya representation tu,
aku still tak dapat jumpa apa benda yang silapnya tentang filem ni. Kecuali satu benda je aku rasa macam spoil sikit. Ini pun macam nitpicky lah, sebab aku kena faham juga filem ini targeted to audience kanak-kanak. Iaitu Sisu the Dragon. Watak title dalam filem ni iaitu Sisu the Dragon. Bagi aku, dia punya the looks of Sisu ni was seperti mana yang kita tahulah, bila kita sebut dragon saja, benda tu represent something yang fierce, something yang strong, something yang big, something yang menakutkan. Tapi dalam filem ini diolah seolah-olah macam nampak macam My Little Pony punya kartun tau. So sekejap, dia memang comel. Dia memang comel, tapi dia tak kena dengan apa yang kita bayangkan dengan perkataan dragon tau. So yes, tapi aku faham lah, sebab filem ini memang targeted for audience kanak-kanak kan. So dia orang cuba nak implementkan benda tu supaya lebih boleh dihadam oleh kanak-kanak semua tu lah. So aku tolak ke tepi lah benda tu. So benda tu pun, event tu pun aku tak boleh nak petikaikan juga. So aku sangat menyukai filem Raya and the Last Dragon ni. Kenapa korang patut tonton? Sebab kalau korang dah lama tak tonton wayang kan, PKP kan, cinema tutup, dan kau rasa macam rindu gila nak tonton wayang, nak experience the cinematic pleasure semua tu. So yeah, Raya is one of the films yang patut korang tonton pada awal tahun ni. Rating untuk film ni Zah bagi sebanyak 5/5 bintang Infinity Stars. Film ini telah keluar di pawagam-pawagam Malaysia. Do bear in mind that kita masih lagi dalam fasa PKPP dan PKPB. Sila patuhi arahan dan juga SOP di dalam cinema sambil menjaga penjarakan sosial kita. Okay, alright, kalau korang berminat untuk membeli baju Baywatch versus Beruk ataupun Battery Kong ni, masih lagi ada stock, sangat limited stock ni. Korang boleh dapatkan di Shopee Pure Pixels dengan tekan link dekat description di bawah. Dan kalau korang berminat untuk pre-order baju Quicksilver yang dihasilkan oleh Roche Faizal ni, korang boleh tekan link dekat description juga. So yeah, itu sahaja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Kalau korang dah tonton filem Raya and the Last Dragon ni, apa pandangan you guys tentang filem animasi ini? Adakah ia mencapai expectation korang sebagai sebuah filem daripada Disney yang fokus kepada Southeast Asia punya representation? So yeah, apa pandangan you guys? Korang boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels yang diberi oleh Zafra yang akan datang. Thank you. Alright, Zafra ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua members channel Pure Pixels, bermula daripada sponsors kita iaitu Zul Fadli dan juga The Crazy Crew. Terima kasih guys kerana sudi sponsor channel Pure Pixels. Tidak lupa juga kepada 4K Blu-ray members yang terdiri daripada Muhammad Mirza, Abdul Malik Harun, Iqbal Idrus, Syamsul Adino, Rosli 321, Muhammad Fatih, Sazwan Wan, Glow, Abang Grey, Muhammad Faiz, K. Sablihan, Asif Hafizi, Wan Hadi, Khairul Azmi, Manota, Syahrul Rashid, Robora Film Production, Saddam Hajiji, Izzuddin Sharif, Ahmad Mustaqim, Aiman Mazlan, NVR STL 304, Aiman Hans Channel, Rehan Iskandar, Muhammad Amirul Naim, Sarah Makri, Lukman Zubli, Najib Nazaruddin, Nur Safiq Sempoy, Azmi Muhammad Nur, Suresh Govinda Sami, The Flying Changes, The AG Shop, Firdaus Azman, Aiman Shahidi, Faiz Shazwan Sharudin, Alif Zahir Khan, The Entertainer, Ikwan Adli, Rafi Nurijal, Muhammad Faiz, Muhammad Hazim, Tinuts Official, Umar Abdul Aziz, Amir Firdaus, AMZ, Erwin Bertolome, Muhammad Uzair, Muhammad Syafiq, Anak Ahmad Negeri Sembilan, Muhammad Akmal, Zewing 1985, Muhammad Firas, Muhammad Afif, Muhammad Hairul Anwar, Wan Chakwitiaw, Zanizam Samsudin, Avril Levin, Bro Kunz, Nabil Ilyas, M. Ozzy, Mulhim Mulkan, Muhammad Izzat, Ajami TV, IAMN, JBTWY, Fahimi Roslan, Nazaruddin Aman, Fikri Khalid, Shad Firas, Din Shamsuri, SMEZ Studios, Sharkfit, Hazri Excel Rose, Furkan Zek dan juga Iril. Dan juga kepada semua Blu-ray members dan juga DVD members kerana sudi subscribe dan juga menjadi members channel Pure Pixels. Bulan ni kita ada satu video yang sangat istimewa Zaf akan riliskan untuk tontonan members Blu-ray, 4K dan juga sponsor, iaitu sebuah video yang Zaf telah take down pada penghujung tahun 2020. Video apakah itu? Jangan lupa untuk subscribe ke membership Pure Pixels. Alright, thank you.